As I look to nature's beauty, dazzled am I, knowing everything calls on you, the Lord Most High. الله الذي يهدينا جميعا، الله الذي نعتز به جميعا. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Baik, Alhamdulillah, thumma Alhamdulillah, syukur banyak kita tuan-tuan puan-puan sekalian kepada Allah Subhanahu Wa Taala yang masih lagi berikan kita peluang hidup pada saat ketika ini untuk sama-sama kita menambahkan amal kita, memperbaiki keadaan diri kita menjadi hamba Allah Subhanahu Wa Taala yang lebih menyeluruh, hamba yang senantiasa mengharapkan redha daripadanya, hamba yang senantiasa tunduk patuh kepada segala bentuk perintahnya. Dan tuan-tuan, puan-puan sekalian, di kesempatan ini mari sama-sama kita perhatikan kekata hikmah daripada Syekh Ibn Athaillah As-Sakandari di dalam kitab hikamnya di mana beliau mengatakan la tarfa'anna ila ghairihi hajatan huwa muriduha alaika fa kaifa yarfa'u ghairuhu ma kana huwa lahu wadi'an. Jangan mengadu atau meminta sesuatu hajat kepada yang lain selain daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Kenapa? Huwa muriduhu alaika, sebab dia iaitu Allah sendiri yang memberi atau menurunkan hajat itu kepada kamu, kan? Fa kaifa yarfa'u ghairuhu ma kana huwa lahu wadi'an. Maka bagaimanakah sesuatu yang lain selain daripada Allah Subhanahu Wa Taala akan menyingkirkan bencana yang mana Allah Subhanahu Wa Taala sendiri yang menimpakan orang yang tidak mampu mengangkat hajat daripada dirinya sendiri. Fa kaifa yastati'u an yakuna laha an ghairihi rafi'an. Maka bagaimanakah akan dapat menyingkirkan bencana daripada yang lainnya? Okey, maknanya apa tuan-tuan puan-puan sekalian? Okey. Di dalam kata hikmah ini Syekh Ibn Athaillah memberitahu kepada kita, apabila kita meminta sesuatu kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana yang lain semuanya bersifat lemah. Bila kita meminta pertolongan daripada Allah Subhanahu Wa Taala itu sebenarnya menunjukkan kepada kita, mengenalkan diri kita bahawasanya sebenarnya semua makhluk Allah Subhanahu Wa Taala ini semuanya bersifat lemah, ya. Hajat mereka sendiri tak mampu diperolehi, apatah lagi hajat yang lain. Sedangkan Allah SWT yang maha sempurna. Dan inilah logik pada akal, apatah lagi pada akal syarak. Maksudnya begini tuan-tuan. Apabila Allah SWT memberikan satu ujian kepada seorang hamba, ya, kadang-kadang sebagai seorang hamba itu dia lupa bahawasanya yang menurunkan itu pada hakikatnya adalah Allah SWT, kan? Langsung orang ini, hamba ini meminta bantuan kepada selain daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi, yang meminta bantuan kepada selain daripada Allah Subhanahu Wa Taala ini, orang yang diminta bantuan ini, bagaimana dia dapat menolong orang ini? Kerana yang turunkan perkara itu adalah Allah Subhanahu Wa Taala, kan? Begitu juga orang yang kita minta bantuan ni tuan-tuan dan puan sekalian, pada hakikatnya juga sekiranya perkara itu berlaku pada dirinya, dia sendiri pun juga tidak mampu menolak perkara tersebut. Kerana apa? Kerana yang turunkan itu adalah Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kalau dia sendiri tak mampu untuk menolak perkara tersebut berlaku pada dirinya, bagaimana pula dia mampu nak menolong orang lain? Jadi dekat sini nak mengajarkan kepada kita tentang sifat kita sendiri, iaitu apabila kita berminta pertolongan, maka bermintalah pertolongan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kan? Sebab itu tuan-tuan dan puan sekalian, cuba kita lihat di dalam surah Al-Fatihah kita yang kita baca tiap-tiap hari. Di dalam surah Al-Fatihah ada
firman Allah Subhanahu wa taala, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ya, maksudnya apa tuan-tuan dan puan sekalian? Hanya kepadamu kami mengabdikan diri, hanya kepadamu kami meminta pertolongan. Cuba kita lihat. Allah Subhanahu wa taala boleh je tulis ataupun memberikan wahyunya itu dengan mengatakan iyyaka na'budu wa nasta'in, hanya kepadamu kami meminta mengabdikan diri dan meminta pertolongan. Tetapi dekat sini dikatakan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Maknanya hanya kepadamu kami mengabdikan diri dan hanya kepadamu kami meminta pertolongan. Kenapa begitu tuan-tuan dan puan sekalian? Nah, ulama mengatakan bahawasanya kalau kita kata iyyaka na'budu wa iyyaka na'budu wa nasta'in, maka boleh jadi kita hanya kepadamu ya kita mengabdikan diri dan meminta pertolongan. Maksudnya bila minta pertolongan itu boleh jadi kita minta pertolongan daripada Allah Subhanahu Wa Taala dan kita minta pertolongan selain daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Tetapi dalam surah Al-Fatihah kita tak baca begitu tuan-tuan puan-puan sekalian. Kita baca iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Maksudnya hanya kepadamu kami mengabdikan diri, hanya kepadamu jugalah yang kami meminta pertolongan. Ini adalah janji kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Apapun keadaannya kita hanya meminta pertolongan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kan? Jadi Allah mendidik kepada kita, diri kita hamba-Nya yang tiap-tiap hari kita memerlukan untuk membaca surah Al-Fatihah ini supaya kita sedar bahawasanya apa sahaja ujian, ya, musibah ataupun apa sahaja cabaran yang kita hadapi di dunia ini, maka mintalah pertolongan daripada Allah Subhanahu Wa Taala, zat yang menurunkan perkara tersebut kepada hamba-Nya. Kan? Jangan kita meminta kepada orang lain sehingga kan kita merasakan kalau dia tak bantu kita, ya, kita mungkin tak terlepas daripada belenggu ini. Dia sahaja yang boleh membantu kita. Tuan-tuan, puan-puan sekalian, ini satu perkara yang mungkin kita terlepas pandang. Kadang-kadang tuan-tuan, puan-puan sekalian, ada orang itu bila dia dapat pekerjaan lah, contoh dalam bab sekarang ni, contoh ramai yang mungkin memerlukan pekerjaan kan dan sebagainya itu. Ya, bila dia dapat pekerjaan kadang-kala ya mungkin kita terlepas pandang dah saya kira ya. Kita kata saya dapat pekerjaan ni kerana orang ni yang tolong saya. Kalau orang ni tak tolong saya pun mungkin saya tak kerja. Mungkinlah ya kalaulah kita dalam keadaan yang biasa kita rasa kata tersebut tak salah. Betul lah. Dia yang berikan kerja, dia yang recommend ke ataupun dia yang panggil kerja dan sebagainya. Tapi sebenarnya tuan-tuan puan-puan sekalian, jika kita lihat lebih daripada itu, kita akan dapati sebenarnya kata itu mempunyai sesuatu kekurangan, ada aibnya. Kerana apa? Kerana yang memberikan kita rezeki itu adalah Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, yang bukakan jalan kepada kita itu adalah Allah Subhanahu Wa Taala. Yang tadi itu betul dia menolong, tapi itu semua atas izin Allah Subhanahu Wa Taala. Kan? Maksudnya bagaimana tuan-tuan? Ya, kita bermohon kepada Allah SWT untuk bukakan jalan dan Allah membantu kita lewat kawan kita tadi tu, orang yang tadi itu. Kalau Allah tak bukakan jalan, tak bukakan hatinya, dia pun mungkin tidak akan dapat mampu menolong kita. Kan? Jadi di sini tuan-tuan puan-puan sekalian, bila mana kita faham perkara ini, ya, hakikat pertolongan yang sebenarnya kita mohon hanya kepada Allah SWT. Satu, dia akan membantu kita. Membantu kita untuk terus yakin dengan kekuasaan Allah Subhanahu Wa Taala itu. Dan pada waktu yang sama membuatkan kita lebih mengenali Allah Subhanahu Wa Taala. Adapun sekiranya kita meminta bantuan daripada orang dan apabila orang itu ya dengan izin Allah dapat membantu kita, kemudian kita menyanjung orang tersebut, kita memberikan penghargaan yang berlebihan kepada orang tersebut, tuan-tuan puan-puan sekalian, ya, itu boleh jadi menghijab kita daripada melihat kekuasaan Allah SWT. Orang tersebut ya menghalang kita daripada kita mampu melihat sebenarnya yang berkuasa, yang mengaturkan segala sesuatu itu adalah Allah Subhanahu Wa Taala. Kan? Itu masalah begitu tuan-tuan. Ya. Masalahnya kenapa? Nanti satu hari kalau kita mungkin mempunyai ujian di tempat kerja dan kemudian diberhentikan kerja ataupun sebagainya, pada ketika itu orang yang tadi pun juga tidak akan mampu menolong kita, putus harapan kita.
Itu yang kadang-kadang orang hampa, itu yang mungkin datangnya sifat duka cita. Tetapi kalau jika kita ini yakin dengan Allah Subhanahu Wa Taala, walaupun selepas itu contohnya diberhentikan kerja, ya, maka pada ketika itu dia masih lagi yakin dan bertawakal kepada Allah. Maksudnya apa? Dia akan rasakan bahawasanya insya-Allah Allah yang mengaturkan segalanya dalam kehidupan di dunia ini seperti mana diaturkan beliau untuk mendapat tempat kerja ini, dan sekarang Allah memindahkan dia kepada keadaan lain, maka nantikanlah apakah aturan Allah SWT yang seterusnya. Dan dia minta terus tolong kepada Allah SWT. Perkara yang sama juga tuan-tuan puan-puan sekalian apabila kita diberikan ujian dengan kesakitan. Ya. Kadang-kadang kita minta kepada orang, tolonglah saya, tolong. Ya. Betul. Orang itu hanya penyebab, hanya alatnya Allah Subhanahu Wa Taala. Tetapi yang sebenar menolong kita, yang boleh menyembuhkan kita adalah Allah Subhanahu Wa Taala. Dan kita pun tidak pasti kenapa Allah mengurniakan kepada kita, memberikan kepada kita kesakitan. Walaupun luaran tak ada orang suka apabila mendapat kesakitan. Tetapi boleh jadi pada kesakitan itu terdapat kebaikannya pada diri kita. Boleh jadi untuk akhirat kita, kan? Tapi kita tak faham, ya. Dan kita pula minta tolong dengan orang dan kita rasa dia sahaja yang boleh menolong kita. Ini satu yang perlu kita perbaiki dalam kehidupan kita seharian kita. Begitu juga kadang-kadang contohnya orang yang berhutang, ya. Dia kata, kadang-kadang kata, dulu saya pernah ada dalam kesusahan, kalau orang tu tak hutangkan saya, tak pinjamkan duit kepada saya, kan, maka saya tak tahulah apa akan jadi pada saya. Kadang-kadang tuan-tuan puan-puan sekalian, benda seperti ini biasa diungkapkan. Tapi kita nak sedarkan, kita nak perbaikikan diri kita, kan. Kita nak jadi orang hamba yang lebih baik, yang lebih sedar, yang lebih mengenali Allah SWT. Maksudnya nak kata macam mana? Alhamdulillah atas izin Allah, Allah gerakkan hati orang tersebut untuk membantu saya. Siapa kita puji dahulu? Kita memuji Allah SWT. Kalau Allah tak gerakkan hatinya, dia pun juga tidak akan membantu kita. Betul tak? Jadi kita nampak seperti itu. Dan ini penting. Tadi kita kata tentang kebaikan bila kita sedar perkara ini untuk diri kita. Nah, apa kebaikannya kepada orang yang membantu kita? Kebaikannya, tuan-tuan, puan-puan sekalian, orang tersebut pun juga tidak akan ada perasaan tinggi diri, meninggi diri. Ya, maksudnya macam mana? Kalau kita kata, oh, dialah yang buat saya boleh buat, dia yang bantu saya sampai saya dapat sembuh. Dialah yang orang panggil berikan saya pekerjaan ini, rekomen saya. Kalau dia tak rekomen, mungkin saya tak dapat kerja. Ya, dialah yang yang meminjamkan saya duit tempoh hari. Kalau tak pinjam, tak tahu apa jadi pada hidup saya. Contoh bila kita kata demikian, tuan-tuan, puan-puan sekalian, boleh jadi apa? Orang tersebut akan rasa bangga diri. Tengok. Ya. Kalau saya tak tolong dia hari itu, saya tak beri kerja, saya tak tahu apa jadi dengan keluarga dia. Kalau saya tak pinjamkan duitnya tempoh hari, ya, mungkin hari ini kehidupan dia tak jadi seperti ini. Kan? Mungkin lebih susah daripada hari ini. Contoh begitu. Ya. Apa lagi? Kalau saya tak bantu dia waktu dia sakit hari itu, mungkin sekarang ini mungkin dia tak dapat hidup lagi. Contoh seperti itu, tuan-tuan, puan-puan sekalian. Bila ada seperti itu, orang yang punya diri, yang punya cakap tu tadi tu, dia lupa bahawasanya yang maha berkuasa itu adalah Allah SWT. Beliau tu hanya alat Allah SWT. Jadi sebab itu, kita orang yang beriman ni, kita sebenarnya perlu tolong menolong antara satu sama yang lain. Ya, jangan kita kerana kelakuan kita ini membuat saudara kita terjerumus kepada perkara-perkara yang boleh mendatangkan kemurkaan daripada Allah Subhanahu wa taala. Ya, sebab itu kita lihat Allah SWT mengatakan wa in yamsaska Allahu bidurrin fala kashifa lahu illa hu. Jika Allah menimpakan suatu kemudaratan kepada kamu, maka tidak ada yang dapat menghilangkannya kecuali Dia, iaitu Allah Subhanahu wa taala. Ini Allah kata, kalau kita beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, beriman kepada kitab Allah Subhanahu wa taala, maka kita perlu beriman kepada ayat-ayatnya dan apa yang disampaikan kepada kita. Wa in yuridka bi khairin fala radda li fadlih. Ya, dan jika Allah menghendaki kebaikan bagi kamu, maka tidak ada yang dapat menolak kurniaannya. Dan ini juga mengajarkan kepada kita, tuan-tuan. Kadang-kadang ada orang mungkin nak mendatangkan kemudaratan kepada diri kita. Tapi bila kita beriman kepada ayat-ayat Allah, kita akan sedar
Macam mana pun kalau orang tu nak lakukan kepada kita, kalau Allah tak izinkan, tak akan berlaku. Semuanya itu berlaku atas izin Allah Subhanahu wa taala, ya. Yusibu bihi man yasha'u min ibadih. Dia memberikan kebaikan itu kepada siapa sahaja yang dikehendakinya. Ya, jadi sebab itu tuan-tuan puan-puan sekalian, inilah ya, kita perlu mengenal Allah SWT, dan kita kenal Allah SWT ni juga antara lain perlu kita kenal diri kita. Dan sebagian ulama mengatakan, ya, makhluk yang meminta pertolongan kepada makhluk sama seperti orang yang dalam penjara meminta pertolongan kepada orang yang dalam penjara juga, ya. Kita dalam, kalau contoh orang dalam penjara, tolonglah saya, keluarkan saya daripada penjara ni. Orang yang dalam penjara tu boleh tolong tak? Tak boleh tolong. Kenapa tak boleh tolong? Kerana dia sendiri pun dalam penjara, kan? Jadi begitulah juga hakikatnya kehidupan kita di dunia ini. Tapi jangan kita salah faham tuan-tuan puan-puan sekalian. Makna bila kita kata, dah saya tak nak minta tolong orang lah, tak boleh. Bukan begitu tuan-tuan. Memang dalam kehidupan kita di dunia ini berkisar dengan sebab, ya, kesan dan juga apa yang kita lakukan. Maka apabila kita ingin meminta pertolongan kepada orang, boleh kita minta, tapi kita dalam hati kita tanamkan bahawasanya sebenarnya saya pada hakikatnya saya meminta pertolongan daripada Allah SWT. Orang ini hanya alatnya Allah Subhanahu wa taala, kan? Kan? Jadi sebab tu juga dalam surah Al-Fatihah kita baca iyyaka na'budu, ya. Abad ni sebahagian ulama ya menafsirkan juga sebagainya tombak, ya, tombak yang kecil. Maknanya kita ni adalah alatnya Allah Subhanahu wa taala. Jadi maksudnya di sini tuan-tuan puan-puan sekalian, sama ada kita memberikan pertolongan kepada orang lain ataupun saya kita meminta bantuan daripada orang lain, sebenarnya pada hakikatnya apabila kita minta bantuan, hakikatnya kita patut minta bantuan daripada Allah Subhanahu wa taala. Dan pada waktu yang sama, apabila kita memberikan bantuan kepada orang lain, janganlah kita menjadi orang yang meninggi diri. Sebenarnya pada hakikatnya yang bantu orang tersebut adalah Allah SWT. Kita ini hanyalah alatnya. Jadi bila kita ada perasaan seperti itu tuan-tuan dalam hati kita, kita tak akan, insya-Allah tidak akan menjadi orang yang meninggi diri. Kita tidak akan mewarisi sifat-sifatnya syaitan, ya, yang mana tak layak. Dia mempunyai sifat takabur, ya, sombong diri, ya, berbangga diri dan yang seumpama dengannya. Maka dengan itu kita akan lebih dapat menyempurnakan sifat pengabdian kita kepada Allah SWT dengan lebih sempurna. Boleh tuan-tuan puan sekalian? InsyaAllah, ya. Jadi apa yang dapat kita pelajari daripada perkongsian kita pada hari ini, ingat tuan-tuan, apabila kita meminta pertolongan daripada mintakan pertolongan, maka pertolongan yang pertama kita perlu mintalah daripada Allah Subhanahu wa taala. Hambanya itu kita minta pertolongan tak jadi masalah, tetapi kita perlu sedar mereka itu hanyalah alatnya Allah SWT. Hakikatnya walaupun mereka berjaya menolong kita, yang membantu kita sebenarnya adalah Allah Subhanahu wa taala. Boleh tuan-tuan, dan jangan jadikan hamba itu penghalang kita daripada mengenal Allah Subhanahu wa taala. Dan yang ketiga terakhir, jika kita pula yang menolong orang, maka ingatkanlah diri kita, tegurkanlah diri kita, kamu ni hanyalah alatnya Allah SWT. Kamu pun tak mampu nak tolongnya, ya, kamu pun tak mampu nak buka jalan, tapi yang bantu kamu tu adalah Allah Subhanahu wa taala, insya-Allah. Tuan-tuan puan-puan sekalian, saya kira pada untuk kali ini baik pastinya semua itu diaturkan oleh Allah SWT. Marilah sama-sama kita tangguhkan dengan pembacaan tasbih kafarah dan suratul As. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa allazina amanu wa 'amilus solihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Baik, terima kasih tuan-tuan puan-puan sekalian. Insya-Allah jika Allah izinkan kita ketemu lagi pada kesempatan yang lain. Kita jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Allahu
nature's beauty, dazzled am I, knowing everything calls on you, the Lord Most High. الله الذي يهدينا جميعا الله الذي نعتز به جميعا الله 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 बरकतों से दामन भरता है तू. Wer ist der Mächtigste und der Barmherzigste? Wer hört unsere Gebete und schickt uns die Hilfe? Allahu